Malaysia menjadi pasukan pertama layak ke peringkat separuh akhir saingan bola sepak lelaki sukan C ke-31. Ia setapak bagi pasukan negara mengulangi pencapai di edisi 2011 Indonesia bagi mendapatkan ibu segala emas pada temasha kali ini. Kejayaan secara automatik itu hadir selepas Thailand membelasah Kemboja 5-0 pada aksi ketiga kumpulan B yang berlangsung di Stadium Tien Trung di Nam Dinh, Vietnam. Bagaimanapun, kemenangan ke atas Kemboja pada aksi terakhir kumpulan pada Isnin depan akan menjamin kemaraan skuad bawah 23 tahun kebangsaan kenalian Ketua Jurulatih Brad Meluni ke pusingan kalah mati selaku pendahulu kumpulan B. Terdahulu, pasukan negara terikat 2-2 dengan Singapura pada pertemuan di Stadium Tien Trung. Menyaksikan keputusan itu merencatkan hasrat anak buah Meluni mara ke peringkat separuh akhir lebih awal. Berdasarkan kedudukan terkini, Malaysia mengungguli kumpulan B dengan mengumpul 7 mata. Selepas 3 perlawanan, sementara Thailand yang berada di tempat kedua mengutip 6 mata hanya memerlukan keputusan seri untuk mengiringi pasukan negara ke peringkat separuh akhir. Skuad bawah 23 tahun kebangsaan sebelum ini melakar kemenangan 2-1 ke atas Thailand sebelum mengatasi Laos 3-1 dalam 2 aksi pertama kumpulan. Kali terakhir, Malaysia memenangi pingat emas acara bola sepak lelaki Sukan C pada edisi 2011 sewaktu dibimbing Datuk Ong Kim Swee. Pencapaian terbaik Malaysia setelah itu adalah muncul naik juara dan pingat perak pada edisi 2017 di Kuala Lumpur sebelum tersingkir awal pada peringkat kumpulan di Filipina pada edisi 2019.